Clear. Ni ni video dia blur. Oh. Ha? Tayar depan. Tayar depan. Ya, tayar depan dia tu. Dia pakai Allen key tu. Ha? Dia pakai Allen key dengan jam nut. Jauh jatuh ya. Lepas. Dek. Len nak ambil? Ha? Len. Boleh stop lah kalau boleh tak, tak boleh. You nak land saya nak tangkap sekejap lagi. Oh, angin tengah cantik ni from the right. Low flight, auto landing. Yes, sir. Ekor agak dulu, ah. Ha? Ekor agak dulu. Apa dia? Masa landing tu. Ha. Ekor kena tarik dulu, ah. Yalah. Dia tak landing, low flight. Ya. Ha, cantik-cantik. Dia land ni eh, ha. Don't turn the nose lah. Biar dia berhenti kan. Okay, landing. Ya, ambil jauh sikit. Okay. Oh, next round. Okay. Yes. Yes. Jauh. One more time. Yes, sir. Dia floater juga. Haa, floater. Lagi sikit je you slow kan dia kan? Yes. Lagi sikit. Okay, okay, okay. Oh, tak boleh, tak boleh. Saya stop lah. Yes. Lagi sikit. Okay, okay, okay. Oh, tak boleh, tak boleh.